Wan Nur Aisyah baru berusia 26 tahun apabila beliau tampil di hadapan umum pada 1959 di samping suaminya Yusof Ishak. Mendiang Yusof Ishak telah angkat sumpah sebagai yang di pertuan negara pertama Singapura yang dilahirkan di Melaya ketika Singapura mencapai pemerintahan sendiri. Pasangan itu kemudian menggembling dan menyatukan rakyat sedang mereka mengharungi Tahun-tahun mencabar semasa kelahiran sebuah negara. Sebagai isteri presiden pertama, Puan Nur Aisyah bertanggungjawab mengubah rumah kerajaan lama menjadi sebuah istana sesuai untuk sebuah negara baru. Puan Nur Aisyah dilahirkan pada 1933 di Selangor, Malaya dan dibesarkan di Pulau Pinang. Persekolahannya tergendala apabila Jepun menjajah Melaya pada 1941. Ketika itu, beliau baru mencapai usia sembilan tahun dan masih ingat kesusahan semasa penjajahan Jepun. Very hard life because susah, selalu-selalu makan tak ada, apa tak ada barang tak ada. So my mother have to sell the sarung, sarung batik semua jual. Dapat duit beli makan, beli beras. Usually during Japanese time, they, have to queue. Oh, queue up, panjang. Waiting for the Ketika Jepun menyerah kalah, Puan Nur Aisyah berusia 12 tahun. Beliau tidak dapat kembali bersekolah kerana usianya sudah lanjut dan perlu cepat belajar meniti kehidupan. Although I didn't go to school, what good so many things I do. I can sew. My mother's friend uh, after the war selling food, ah, I uh, minasilma, mean make at home, send to the shop. So I help them. I go and see how they cook, you know. Since then, I learned a lot cooking, you know. Apabila Puan Nur Aisyah mencapai usia 16 tahun, keluarganya cuba cari jodoh untuk beliau melalui rakan-rakan mereka. Calon pasangannya ternyata seorang intelektual terkemuka dalam dunia Melayu, Yusuf Ishak. Beliau ialah editor tersohor Utusan Melayu, sebuah akhbar Melayu terkemuka yang mempunyai pengaruh besar dalam masyarakat Melayu. Yusof Esa berusia 39 tahun. He told me he already the 39. He said, "Well, it's enough already. I got so many things, I got friend. I got everything. So I want to get married, I want to settle down, I, but I don't want to be people too modern. I'm scared." He said. Hmm. I will I choose a simple one. He said to me simple one. Pasangan itu dikurniakan tika orang anak. Ketika itu, Malaya sedang bergolak. Pada 1957, negara itu merdeka dari pemerintahan British. Yusof Ishak secara aktif menggalak prinsip berbilang budaya dan tidak sependapat dengan Parti Nasionalis Melayu AMNO yang memerintah negara Melaya yang baru. Beliau meletak jawatan daripada utusan Melayu dan pindah ke Singapura dengan keluarganya pada 1959. Singapura yang ketika itu sudah menjadi sebuah wilayah dengan pemerintah dan parlimen sendiri melantik beliau sebagai pengurusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Pada tahun yang sama, Parti Tindakan Rakyat meraih kemenangan besar dan Yusof Ishak dilantik sebagai Yang di-Pertuan Negara iaitu Ketua Negara Pertama Singapura yang dilahirkan di Melaya. Ia sebagai mengiktiraf sumbangan beliau dalam membangunkan nilai-nilai Singapura sebagai seorang wartawan. Sepanjang hidupnya, Yusof Ishak memperjuangkan nilai-nilai berbilang kaum. Sebagai orang Melayu, beliau mengetengahkan dirinya sebagai lambang nyata nilai-nilai tersebut. Rakyat Singapura terdiri daripada pelbagai kaum, keturunan dan agama dan sekiranya mereka tidak ada kata sepakat, negara yang baru terbentuk mungkin hancur. Jadi pada tahun-tahun awal Singapura, Yusof Esah memainkan peranan penting Dalam suasana tegang itu, pada 2 Disember 1959, sehari sebelum Yusof Esa angkat sumpah, beliau menaiki kereta yang dipandu ke rumah kerajaan lama untuk memainkan peranan baru. Di sisi beliau ialah isterinya, Puan Nur Aisyah dan tiga anak mereka. Kita rasa yang susah macam mana kita nak menghadapi ini, nak pekerjaan ini. Kan? Pasal orang baru. Ini pertama kali kan? nak jadi yang tuan negara ni satu satu kerja yang baru. Tidak lama kemudian, Puan Nur Aisyah menyedari betapa sukarnya kehidupan mereka. We've been thinking this place like this, ah, huh? we can forever live like this because my husband working new term every four years. If we cannot live like this, for, you know, you can't afford. So we stay the one month, dari sebuah rumah mewah yang dibina pada tahun 1870 untuk Gubernur British. Keluarga itu memilih untuk tinggal di rumah kaki tangan biasa di pekarangan istana. Mereka gelar rumah itu Melati. Bagi Puan Nur Aisyah, Melati akan menjadi kediaman beliau. So anyway, we 11 years with them. So I'm that time 11 years I'm free. I can go anywhere. I go to market as usual. keep my house, everything, the same thing. Melati mungkin kediaman keluarga beliau, tetapi yang lain masih asing baginya. Beliau dan suaminya kini di tengah-tengah perkembangan politik Singapura dan Puan Nur Aisyah berasa beliau di luar tahap keupayaannya. He's a journalist, you know. He met so many people, you know. So a lot of experience for him. So you know, you, to him, easy, you know. But to me, I went mean, first. I don't know what to do because you know I'm from the housewife looking after children, and all of a sudden, so to change life, what to do? Carry on. Huh? Ketika Singapura hampir mencapai kemerdekaan, Puan Nur Aisyah berdiri di samping Presiden pertama Yusof Esha. Di Istana Singapura, beliau perlu menguruskan 300 kaki tangan dan memikul tugas mengubah Rumah Kerajaan Lama menjadi simbol sebuah negara baru. Perdana Menteri Baru Lee Kuan Yew menegaskan istana mesti diubah menjadi kediaman perdana seiring dengan segala adat istiadatnya. Pada detik penting itu, Winston Chu ialah adikong presiden. In fact, the government and and, and then Prime Minister Di Kwan Yew felt that the Istana must be really the number one house, uh, as good as any other number one houses in the world, you know, within reasons. So uh, a lot of effort was put in to change the, some of the furniture, to change uh, the uniforms of the staff of the Istana. and. Uh, and and also to make sure that whenever any functions are held in the Istana, uh, it is looked upon as, as the number one house and, and holds the dignity that is deserving of an independent country. Banyak tugasan jatuh ke tangan Puan Nur Aisyah. Beliau menggunakan kepakarannya di dapur untuk menyediakan juadah dengan selera tempatan. Juadah terkenal beliau ialah sago gula melaka yang diadun sendiri rama yang ingat masakan beliau, meskipun berapa dekat sudah berlalu. Puan Aishah herself well, was an excellent cook. Personally, she takes great pain to see to the menu, decide on the menu, and to actually supervise even the cooking, the dessert, which is the gulamaka. In all my life, even till today, I have not eaten gulamaka the way she prepared. And I still have fond memories of Puan Aishah's cooking especially one occasion when she prepared nasi ulam and spent days collecting more than a dozen different herbs to make sure she got the taste to perfection i only had it once but i remember it till today memastikan juadah di istana mencerminkan selera tempatan saja tidak memadai sudu garfu pinggan mangkuk dan bekas minumannya masih lagi dihiasi dengan lambang diraja British dan perlu direka semula. Dengan senarai hidangan baru dan perkakas makan yang direka semula, pasangan itu memanfaatkan setiap peluang untuk menunjukkan mereka dapat berdiri sama tinggi dengan para tetamu. Puan Noaisha Aisha dan uh, Yusof always sat in the middle of the table opposite each other. And that way they were able to see and speak to and relate to the people on either side of them as well as the people opposite them so they were a very very informal couple very friendly she especially was quite an engaging person Sedang Singapura berkembang sebagai sebuah negara baru pasangan ini Kemana saja mereka pergi, ramai yang datang. Orang ramai mahu menyapa mereka dan berjabat tangan. Mereka memikul berbagai tugas rasmi di Singapura. Ada juga lawatan rasmi ke luar negara. Ada yang menimbulkan cabaran di luar dugaan. Di Kemboja, ia melibatkan perhiasan. They give two room. They say oh one room for madam, one room for my husband. So I say hey, I'm going to two room. I never go to the toilet. Aiyoh I, oh, I can all oh, the mirror. I can do it do. Hey mirror everywhere. I never see in my lifetime. I like did everywhere mirror. I it was a good experience. You know my lifetime when life thing over. Wan Nur Aishah tidak gentar menyahut pelbagai dukaan. Damplyam meneruskan lawatan rasmi ke Sri Lanka yang ketika itu dipanggil Ceylon. She actually manages her time very well. You know, she cooks and but she knows that she must things must end at a certain time. She must give her time, herself time to change, dress up, and to you know to be on the on time for the next appointment. That time, oh, I have to to dress up. I go to tailor. Tailor so slow. Betasu masa. At night, when no function, I go to shop, I see whatever I like it, and then I'm free. You know, so easy. So I buy myself, I do it myself, boleh lah. Sebelum menjejakkan kaki ke istana, Puan Nur Aisyah tidak tahu bercakap dalam bahasa Inggeris, tapi itu perlu diubah. Singapura mungkin telah bebas daripada jajahan British, tetapi bahasa Inggeris masih lagi alat diplomatik yang penting. Kehadiran beliau diperlukan di banyak majlis diplomatik yang melibatkan suaminya. So I have to be there for the wife when to come and see me. So when first I come, I do not know, I can't speak English. And then they all diplomat, all different different country. So when immediately I think, oh, I must learn English, otherwise cannot. semua usahanya berbaloi. Puan Nur Aisyah dapat bercakap menggunakan bahasa Inggeris dengan penuh yakin. Singapore has the highest standard of living in Southeast Asia and exhibitions such as this will encourage and make possible further improvements to our standard of living. Kini Puan Nur Aisyah dapat tampil di persada dunia dengan yakin dan menawan hati rakyat Singapura. Di istana, Yusuf Esa dan Puan Nur Aisyah membina kehidupan yang indah. Tetapi, Ketua Negara Baru itu menghadapi cabaran besar dalam usaha menyatukan rakyat. Bila dia jadi yang pertama, jadi yang Ketua Negara, oh, kerajaan PAP masa itu, susah juga lah kata orang, orang tak apa suka. Jadi dia satu malam dia kena jumpa orang 3000 orang 2000 orang tu bisekian dengan dia orang jumpa dia orang bersatu Pada tahun-tahun awal itu, pemerintah baru bergelut untuk menaikkan taraf kehidupan rakyat Singapura. Presiden membina peranannya dengan menggalak sifat dermawan dalam kalangan rakyat Singapura. Dia menyeru akan mereka menubuhkan badan kebajikan untuk membantu golongan miskin, kurang upaya dan warga emas. Pasangan itu mengundang ramai dermawan ke istana untuk menggalak mereka menderma. Pemirsa semua berkata, eh, siapa yang itu ke istana pada malam ini? Saya apa yang Dia berkata, apa yang boleh diberikan? Saya berkata, apa yang boleh kerana we always when after the work, we thank them. Pada tahun-tahun awal, Singapura belum menjadi negara yang mewah seperti hari ini. Jadi presiden dan isteri beliau menjadi contoh teladan kehidupan yang sederhana. Bajet very very little, so I, I do myself, I do myself. Make pulipul, we make ourselves, you know, pulipul, we make. And then we have a kuih undi-undi. We make sandwiches also, we make ourselves. Puan Nur Aisyah memainkan peranan utama sebagai penaung atau presiden pelbagai badan kebajikan dan pertubuhan awam. Selama bertahun-tahun, Puan Nur Aisyah juga prihatin tentang nasib kanak-kanak secara umumnya. I love children. Because when they see them, with well, no, I mean no parents, you know, all the doctor doctors look after them, you know. So anyway, I, I feel, oh I must do so something. Tetapi majlis-majlis yang memerlukan kehadiran Yusof Essa dan istrinya juga mengurangkan masa yang diluangkan dengan anak-anak sendiri. So Nyonya, small le, then he, may can I follow you? I want to see. You. So you cannot because it's job, supporting. She the one always want to follow, lah. You know? Although our parents didn't have much time with us, uh, maybe in the evenings because they had to attend dinners and um, uh, of official functions, but uh, they made sure that we always had one or two meals—breakfast uh, and/or lunch—together, and that was actually um, a quality family time in which we uh, shared a lot of uh, our thoughts. As parents, they were quite strict. They were strict about uh, things like uh, integrity. honesty, hard work, diligence, very strict about keeping promises. Sedang anak-anaknya membesar, Puan Nur Aisyah mengharungi sendiri sejarah Singapura yang penuh gelora. Pada 1965, selepas dua tahun yang penuh dengan pergolakan, Singapura terpaksa berpisah dari Persekutuan Malaysia. Singapura kini menghadapi kemerdekaan sendirian. Pemimpin negara dalam kalangan mereka, suami Puan Nur Aisyah yang kini mewakili rakyat sebuah negara baru, percaya sudah tiba masanya memupuk satu kesedaran kebangsaan. Tugas pertama Presiden Yusof Esah ialah menenteramkan rakyat Singapura yang berharap bandar itu kekal menjadi sebahagian persekutuan Malaysia. Kini mereka bingung dan khawatir. Jadi kita nak bersatukan semua rakyat Singapura dan ya? nak nak bersatukan rakyat semua Singapura apa bangsa semua, kita nak minta dia orang semua tetap setia pada kita, kerjasama, semua tu ah ha, itu susah. Susah betul. Sebab apa? Mencari tu ali satu malam seribu orang kalau ada function ke ni ke semua dia kena pergi jumpa-jumpa orang semua bilanglah kita kita masa kita nak Singapura nak membangun you all make together. must together must you know, come up to give your whatever you can you so I think, mula memang susah memang permulaan susah Presiden dan isterinya menggunakan adat istiadat istana untuk menyatukan negara. Wanur Aisyah memainkan peranan penting dengan secara terbuka menyokong banyak projek yang bertujuan mempertingkat taraf kehidupan. You know the list of events that she has got to participate in, and uh, she's moving from one uh, one activity to another, and she's supervising the preparation. And so it's a continuous flow of things that she's got to do. It is definitely very challenging and hard work. But, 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 I, you know, from what I can see, it doesn't show on her. It gives me great pleasure to present certificates to so many able young men and women who have dedicated their lives. Puan Nur Aisyah sentiasa berminat dengan latihan dan pendidikan, mereka terutama melibatkan wanita muda. Beliau sentiasa kesal kerana tidak berpeluang kita mendapat kita pendidikan, pendidikan sempurna. And every one of you I offer my heartiest congratulations. Tetapi persatuan Pandu Putri sentiasa mendapat tempat istimewa di hatinya. Pada 1960, beliau menjadi orang Asia pertama menjadi presiden persatuan itu. They told me, you don't worry anything. We prepared for you everything. So, you know, I do not know very much about that all, about you all. I would like to learn, I said. And then when I go deeper, when see them, and they do good job, oh, I like it. This is the way we bring up our children. I got daughter. I want my daughter also to join them to be a guy. Salah satu sumbangan awal Puan Nur Aisyah adalah membantu mengumpul dana bagi ibu pejabat barunya. Setiap tahun, beliau mengetuai acara sambutan Hari Peringatan Sedunia Persatuan Pandu Putri. Atas sumbangannya, Puan Nur Aisyah diberi penghormatan tertinggi melalui anugerah Down Laurel. Pada 1967, suami Puan Nur Aisyah sekali lagi mendapat penghormatan. Mr. Speaker, sir, I rise to move the motion standing in my name that this parliament, in accordance with Article 1 of the Constitution of Singapore elects Yusuf Nche Yusuf bin Ishak as President of the Republic of Singapore for a further term of four years to commence immediately after the expiry of his present term of office. Nche Yusof and his wife, Nche have graced the Astana for eight years. He has discharged his constitutional duties with devotion and dignity and has won the respect and confidence of the people. 8 years ago, Oraisha did not speak any English. Now she speaks it easily. The willingness to learn, the keenness of Singapore and her people, a thriving, trusting society, are personified in the president and his wife. Well, use Yusof Esa Mahu bersara, beliau melihat perlunya berkhidmat kepada negara dan memulakan penggal ketikanya. Ketika itu, beliau bergelut dengan masalah kesihatan dan Puan Nur Aisyah mengambil alih tugas beliau berkhidmat kepada masyarakat. The National Day Award. He not do well, huh? so I said to them, "Never mind, I can, I can be nice. No worry. If you want me to do, you put one platform. Because I'm short. Sedang kesihatan Presiden Yusof semakin terjejas, dia bimbang tentang masa depan keluarganya. He worry because, because I'm not working, never been working, so how to manage after the children. So I think before that he talked to the Prime Minister. I think because of that, the like, MPM give pension. Pada November 1970, Yusof Ishak meninggal dunia akibat serangan jantung. Beliau telah berkhidmat dengan setia kepada Singapura selama lebih sedekad dan membentuk nilai-nilai negara. Selepas suaminya meninggal dunia, Puan Nur Aisyah mengubah hala hidupnya. Dia berundur daripada tugasnya sebagai penjawat awam dan memberi tumpuan kepada pengajian agama. Pada 2013, cucunya Fatimah menganjurkan majlis meraihkan ulang tahun beliau yang ke-80. Presiden Tony Tan dan isteri mengunjunginya pada hari istimewa itu. Pada tahun berikutnya, Perdana Menteri Lee Hsien Loong memberi penghormatan kepada Presiden Yusof dalam rapat Hari Kebangsaan. Perdana Menteri ucap terima kasih kepada Puan Nur Aisyah Yang duduk dalam kalangan hadirin dan Singapore has come a long way. It's the work of generations, each standing on the shoulders of the one which came before, and it started with one special generation, the pioneer generation. And one outstanding member of the pioneer generation was indeed Yusof Ishak, our first president. Encik Yusof showed that in Singapore, you can rise to the top if you work hard. He stood for enduring values that underpinned Singapore's success – meritocracy, multiracialism, modernization. He was the President for all Singaporeans. So to mark SG50, we will be honouring Encik Yusof in three ways. We are naming the new mosque and woodlands Masjid Yusof Ishak. We are renaming the Institute of Southeast Asian Studies to isis, the yusuf isha institute. and we are creating a yusuf isha professorship in social sciences in nus. and we're very happy that ponuraja is here. and we're very happy that we have this opportunity to honor yusuf for our 50th anniversary. Dalam salah satu majlis terakhir yang beliau hadiri, Puan Nur Aisyah mendermakan dua kebayanya kepada pameran mengenai pakaian ikonik e itu. Puan Nur Aisyah came from a very humble background, humble beginning, and and her role as mother is instinctive, you know. But being being the first lady is an added on big responsibility, so she juggles. And if you take a look at the children, they have they have grown up very well. Right, Imran became a doctor. Uh, Nyonya you know, was well educated, married well, and so, so is Orchid. So she was both a good mother as well as an excellent First Lady. She had to manage a large household and carry out official and ceremonial duties, and it was a daunting task. She even hired a teacher to teach her English so that she could communicate effectively with Singaporeans and foreign dignitaries. But Wanor Aisha made all these appear effortless with her grace and her poise. And she touched the lives of many with her quiet determination, humility, and charm. Wanor Aisha kekal sebagai lambang perjuangan Singapura dan usaha memupuk keharmonian masyarakat majmuk dalam sebuah negara baru.